أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton di mana saja anda berada, kita bersama dengan 30 hari 30 ayat. Semalam Habib Ali Zainal Abidin menjelaskan kepada kita ada perimbangan di antara berita menakutkan dan berita gembira. Dan apa pula ayat-ayat seterusnya pada hari ini, ayat 13, 14 dan 15 dalam surah Al-Mulk yang masih lagi kita dalami dan fahami. Tanpa buang masa, silakan Habib untuk kita meneliti ayat seterusnya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ayat yang berikutnya adalah jawaban kepada golongan kaum musyrikin yang merancang dengan rancangan jahat secara senyap-senyap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Silahkan kamu ingin menyembunyikan apa yang kamu rancangkan. Atau kamu dedahkan apa yang kamu ingin sampaikan. Baik kamu sembunyikan secara rahasia, tak ada orang mengetahui, berpakat antara kamu sahaja, atau kamu dedahkan kepada semua orang. Bagi Allah, innahu alimun bidzatis sudur. Istihad orang pun tidak ada masalah. Dicabar oleh Allah dengan selembar-lembarnya. Apa mereka punya perancangan? Permasalahannya adalah Allah ingin menjauh kepada mereka. Jangan kamu sangka perancangan kamu tidak diketahui. Jangan kamu menyangka kamu senyap-senyap berunding, tak ada yang melihat dan menyaksikan kamu. Kamu sembunyikan atau kamu tampakkan, Allah mengetahui apa yang ada di dalam dada. Orang berbicara secara senyap-senyap, mereka tahu satu dengan yang lain sahaja, tapi masing-masing tidak tahu isi hatinya. Allah bukan hanya tahu apa mereka punya perancangan secara senyap-senyap, tapi isi hati masing-masing diketahui oleh Allah untuk membungkam, menutup mulut orang-orang kafir yang ingin merancang kejahat kepada Rasulullah, bahwasanya Allah Maha mengetahui segala mereka punya perancangan termasuk yang ada dalam hati mereka. Ayat ini disampaikan oleh Nabi untuk menjadi satu senjata kuat kepada baginda Rasulullah, untuk memberikan peringatan kepada orang kafir. Jangan macam-macam, semua perancangan kamu diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan boleh disampaikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini dalam Quran banyak sekali Allah mendedahkan rancangan-rancangan jahat mereka dan akhirnya diketahui oleh Rasulullah. Apa rancangan sallallahu alaihi wasallam? Mereka punya perancangan ingin menuduh Nabi dengan tuduhan yang bukan-bukan. Macam mana kita nak halang orang terpengaruh dengan Rasulullah? Tuduh bomoh, tuduh gila, tuduh penyihir, atau perancangan-perancangan jahat yang mereka ingin lakukan secara fisikal kepada baginda Rasulullah SAW. Semuanya terdedah pada ayat tersebut. Nah, kemudian dalam ayat ini, ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir, itu cabaran juga dari Allah Subhanahu wa taala. Kamu tak tahu ke bahwasanya Allah itu yang menciptakan kamu? Takkan Allah itu tak tahu apa yang dilakukan oleh ciptaannya? Kata Syekh Mutawalli Sya'rawi, kalau ada orang tukang kayu dibikin kursi, dia tahulah dia punya paku itu sebelah mana, nak cantumkan macam mana. Kita tengok nampak rapi je, tak nampak apa-apa, tapi orang yang pakar dalam bidang kayu yang buat, dia tahu di mana itu. Apatah lagi yang membuat. Apatah lagi yang membuatnya. Macam itulah Allah Subhanahu wa taala memberitahukan, ala ya'lamu man khalaq. Mereka tak tahu kok kalau yang cipta mereka itu adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui segala-galanya. Demikian firman Allah terhadap teguran kepada mereka yang ingin merancang jahat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayat itu
disempurnakan oleh Allah dengan ciptaan dan nikmat yang Allah tampakkan kepada manusia. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah. Hari ini dalam 3 ayat, iaitu ayat ke-13 hingga 15, sebenarnya menceritakan latar. Sebab ayat ini dikenali sebagai ayat Makiyah. Turun ketika Nabi di Mekah. Dan peristiwa itu berlaku di Mekah di awal dakwah Nabi. Pada ketika itu Nabi ditomah gila. Nabi ditomah sebagai bomoh dan sebagai dukun. Dan akhirnya Allah menjelaskan Allah ini maha mengetahui kerana ciptaan Allah itu sangat teliti dan juga detail dan rinci. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita terus menghayati ayat Al-Quran dan kita sedar tentang kebesaran Allah. Dan kita sedar betapa lemahnya kita berbanding dengan pencipta kita Allah Subhanahu wa taala, supaya iman kita terus kukuh. Dan ini yang disebutkan la'allakum tattaqun dalam kita melaksanakan ibadah Ramadan ataupun ibadah puasa di bulan Ramadan. Jadi teruskan bersama dengan kita 30 hari 30 ayat untuk ayat-ayat seterusnya, supaya kita boleh faham, mendalami, dan kita menjadikan Al-Quran sebagai pedoman dalam kehidupan seharian kita. InsyaAllah jumpa lagi untuk esok.